Satu lagi, Karina sebut cantik kan. Saya tak ambil lagi. Saya tak pernah try lagi set skincare kan. Tapi ni masuk minggu ni sebulan lah saya dah try Consumer Lifeline ni. Kulit saya jadi, kalau orang Kelantan dia cakap leik kan, leik. Lepas tu saya pergi sekolah, minggu lepas saya pergi sekolah ada meeting kan. So yang kawan saya rapat tu, saya suruh lah sentuh, tapi saya kat spray lah dulu tangan tu COVID kan. Lepas tu saya suruh lah dia sentuh pipi saya, cakap cuba rasa pipi Kak Ju sekarang macam mana. Dia cakap lah kenapa, lembut lah, dia cakap lembut. Lepas tu saya bagi, saya terus lah cakap yang terus try lah, cakap Consul Lifeline ni je dulu, try 2 minggu. Kalau sebab saya bagi tahu harga dia mahal kan, dia terkejut lah harga dia mahal, cakap oi mahalnya. Lepas tu saya cakap tak apa, untuk sehat kalau mahal try yang murah tu. Saya cakap macam tu lah, yang kotak tu kan. Itulah kulit saya rasa lembab. Sebab sebelum ni kulit saya kering. Sekarang saya keluar yang saya dah tak pakai makeup lah. Kalau sebelum ni saya nak tempek pun tak, semua tu macam tu. Sekarang natural? Saya tak saya pakai yang basic lah. Tak perlu nak tempek-tempek dah, foundation macam tu. Tak perlu camouflage lebih-lebih. InsyaAllah lah nak try apa? Skincare pula lepas ni. Sebab kalau saya tak share, saya tak try kat saya, macam mana saya nak share dengan orang? Betul.